Hai, Assalamualaikum, anda bersama Motor Melaya. Jadi macam biasa, kali ni kami ada sebuah lagi motor untuk di test ride, Ducati Multistrada 950S. So inilah dia, Ducati Multistrada 950S 2019. Jadi sedikit info, Ducati memperkenalkan 950 ni pada 2017. Jadi 2 tahun kemudian, diorang melancarkan model yang depan mata saya sekarang ni, yang korang nampak sekarang ni, dengan beberapa penambahbaikan baru lah. Tak banyak, okay? Kita cerita sikit. Yang pertama, rim dia depan dan belakang sekarang lebih ringan lah banding dengan model sebelumnya. Dia punya swing arm pun sama, lebih ringan. Okay, sekarang datang dengan dia punya clutch, datang dengan hydraulic clutch, bukan lagi kabel. Okay, dia ada cornering ABS. Dia punya indikator kiri dan kanan ni dia self cancelling indicator. Okay, so kalau kau perhatikan, macam saya cakap, ni merupakan Multistrada 950S. Okay, tulis S kat situ. So dia sebabkan di varian S, dia ada banyak ciri yang moden. Maksud saya moden tu elektronik. Okay, so bila dah S kat situ, maksudnya 950 ni sekarang datang dengan ciri elektronik yang ada, yang sama ada pada model yang lebih besar, iaitu Multistrada 1260. Okay, antara ciri elektronik yang ada pada model ni adalah rider mode, electronic suspension, cornering traction control. Tapi favourite saya, dia punya electronic suspension. Sebab apa tau? Mari saya tunjuk. Okay, so kalau korang start engine dia, okay, alright, nak tunjuk kat sini. Korang nampak tak logo ni? Okay, so ni logo rider dengan pillion. Okay, so apa yang saya nak tunjuk kat sini, korang boleh setting dia punya suspension. Sebab dia suspension dia fully electronic. Okay, setting dia punya suspension, tekan butang ni. Alright, tekan bawah lama-lama, and dia akan keluar setting untuk sama ada korang nak pilih korang ride dengan barang sahaja, atau kau seorang je, atau dengan passenger, atau dengan passenger dengan luggage. So kat sini korang boleh buat semua setting tu dengan senang. Alright, so kat sini saya nak pilih ride seorang saja. Okay, dah settle. So itu antara ciri best yang saya suka pada motor ni. Okay, so selebihnya kita cerita masa kita ride. Jom. Okay, so kita start engine dulu. Right, unlock dulu, on. Kalau korang dengar saya bernafas kuat sangat tu, minta maaf lah. Agak pancit sebenarnya, barai sebenarnya ni. Alright, so tu bunyi dia. Engine Desmodromic tu tak pernah mengecewakan. Jom. So macam biasa, hari ni hari saya nak hantar motor ni. So kita akan ke Ducati Malaysia. So seperti yang saya cakap tadi, ini merupakan model yang dilancarkan pada 2019. Jadi baru sekarang, pertengahan tahun 2020, kami diberi peluang untuk uji Ducati Multistrada 950S. Ini merupakan model yang ditambah baik berbanding model yang diperkenalkan sebelumnya, iaitu pada 2017. Okay, so kita cakap pasal spek engine. Engine ni datangkan dengan 937cc, okay, yang menghasilkan sekitar 111.3 horsepower dan juga 96 Nm torque. Jadi mana-mana motor 900cc ke atas yang menghasilkan lebih daripada 100 horsepower tu merupakan satu poin yang sangat penting lah. Ini makna power yang ditawarkan motor ni memang sangat-sangat mencukupi. Jadi seperti saya cakap, disebabkan ni ada variant S, okay, so dia datang dengan segala elektronik yang terdapat pada abang besar dia, 1260 Multistrada.
So seperti yang kalau boleh nampak depan saya, ni merupakan paparan digital full color TFT. Tak silap saya dalam 5.5 inci. Okay, dengan adjustable windscreen. Cuma saya tak minat dia punya size tu agak kecil. Dia tak berapa lebar sangat. Dan kalau boleh nampak dia punya ruang depan ni, design dia macam agak simple. Tak nampak macam terlalu extravagant seperti yang ada pada GS. So datang dengan handguard standard. So ada hazard light punya kawalan kat sini. So ini merupakan kawalan untuk cruise control. And cruise control dia saya suka. Kalau korang tengok saya punya review sebelum-sebelum ni, bagi saya motosikal touring perlu ada cruise control. Dan kalau ikutkan modern bike semua dah ada cruise control lah. Okay, tapi yang cruise control sistem pada Multistrada 950S ni memang senang kawal. So kalau korang tanya-tanya kenapa apa beza antara 950S dengan 1260? Okay, kalau so kita cakap perbezaan harga lah. 950S ditawarkan pada harga RM95,000, sementara 1260 sekitar RM129,000 kalau tak silap saya, 129-130. Okay, so perbezaan yang tak banyak sangat dalam 20-30,000. Okay, tapi kalau korang mencari jentera yang sesuai untuk kegunaan harian, weekend ride, long distance travel, senang dikawal, power cukup, 950S is the answer lah. Sebab and berat dia pun tak berapa nak berat. Okay, dia roughly dalam, okay, dia punya dry weight dalam 205kg. Dia punya curb weight pula sekitar 229. Okay, so tak berapa berat bandingkan dengan adventure touring yang lain, especially GS 1250. Okay, dan juga Multistrada 1260 sendiri. And handling wise, saya memang suka gila motor ni. Dia touring but dia punya handling memang senang. Okay, agile. Korang boleh ambil fast corner mudah. Dan dengan bantuan elektronik tu, korang akan rasa confident untuk ambil corner, untuk ride, tak kisah dalam apa juga keadaan. Baru-baru ni saya naik ke Genting dalam cuaca hujan, dan saya tak ada rasa macam takut ke cuak ke, tak ada. Memang best. And ni alalang macam ni. Saya nak cakap dia punya braking dia, ya Allah sedap. Dia punya braking dia memang best. Okay, dibantu dengan caliper brake Brembo depan dan belakang. Sorry, 2 caliper depan, single caliper belakang, memang layan. And then sistem ABS motor ni juga pun best. So dia punya braking memang sangat-sangat best. Saya surprise even kalau korang tengah laju and then nak brake mengejut, apply braking dia memang sangat-sangat efisien. So tangki dia 20 liter, sama dengan 1250 GS. Okay, bukan GSA, GS. Okay, dan full tank korang boleh pergi jauh lah. Okay, so tadi saya isi minyak, masa tu range saya ada dalam sekitar 66. Okay, saya isi around 95, RM10 je. And now dia punya range boleh pergi 150. So dari segi fuel consumption, motor ni memang jimat gila. Setakat ni Ducati bagi saya dengan full tank, saya guna 4 hari, memang cukup. Saya pergi Genting, saya pergi Bagan Lalang, everyday riding, tak pernah miss walaupun hujan.
So dia punya fuel consumption memang sangat-sangat jimat. Surprise kan, daripada sebuah enjin 937cc yang berasal daripada kilang Borgo Paningale ni. So kalau korang secara jujurnya, riding wise dia memang best, memang layan. You can treat this bike as a daily bike, as a weekend bike, as a long distance touring bike. Saya bawa wife saya pergi Genting, saya bawa wife saya pergi Bagan Ladang for breakfast. Dia kata tempat duduk belakang memang selesa. Jadi for pillions, jangan risau, motor ni memang sedap. Easily ambil corner, easily, senang. Dia punya seat height, saya suka sebab ketinggian dia memang betul-betul ketinggian yang saya minat. 840mm, itu ketinggian dia. Jadi motor saya Aprilia Shiver sekitar 810mm, motor ni 840, which is pada saya ketinggian tu memang sangat-sangat nice. Kaki korang kalau one side turun memang still boleh flat foot. Okay. And motor ni memang senang kawal lah, tak ada masalah. So kalau di pasaran luar, Ducati menawarkan dua variant lah. Satu Enduro, okay. Enduro tu datangkan dengan rim spoke. Tapi dekat Malaysia 950S ni datang dengan rim full alloy lah, bukan spoke. But dalam mode tu, okay, dalam riding mode tu korang ada macam-macam setting yang korang boleh pilih, termasuklah Enduro. Mana nak pergi ni? Okay. So sekarang model baru ni juga dia punya clutch plate dah buang satu berbanding dengan model 2017. Jadi the reason why diorang buang satu clutch plate tu supaya dia punya tukaran gear tu sekarang lebih lancar, lebih efisien, lebih cepat, menurut Ducati lah. Okay. Tapi secara jujurnya saya tak berapa rasa sangat lah perbezaan tu ketara atau tidak. Tapi yang pasti riding wise memang layan. Okay, memang senang handle. Memang senang handle, tak susah. Dia punya handling sangat-sangat friendly. Motor ni memang sangat-sangat agile. Surprise lah, dia punya agility tu memang bagus. But of course, semua tu datang dengan price tag macam saya cakap tadi, 95,900. But then again, kita bercakap tentang Ducati. Okay, kalau nak bermain motor besar dengan jenama Italy, of course you have to spend more. Okay, but melihat kepada trend motor besar di Malaysia, 95,000 tu apalah sangat. Because bila bercakap tentang Ducati, bukan cakap pasal harga model-model dia, kita cakap tentang dia punya maintenance itu. Okay, especially bila waktu nak desmo.
Dan kalau korang perhatikan dia punya side mirror dia apa, besar amat. Memang korang boleh nampak belakang tu dengan jelas. So kalau nak dibandingkan dengan adventure touring lain okay, sebagai contoh Genera yang kami dah uji Triumph Tiger 800. Yang 900 belum, okay, which is saya rasa yang 900 tu dah wajar nak dibandingkan dengan 950S ni. Versys 1000, okay, BMW R1250 GS, okay. So kalau tanya saya, comfort wise, pada saya Tiger lebih selesa. Okay, tapi bukan nak kata Multistrada 950S ni tak selesa, cuma saya rasa dia selesa, cuma tak as comfort as Tiger 800 tu lah. Dan yang saya yakin Tiger 900 ni jauh lebih comfort lah. Dan saya memang sangat-sangat suka power yang ada pada low RPM 950S ni. Bila nak overtake and you need the power, dia tak perlu tunggu lama. The moment korang pulas je and punya RPM increase sikit above than 3, boom, dia go. But of course, dia punya engine tu still, you can feel that Italian vibration, gegaran Italy tu memang korang rasa lah. Bukan nak kata dia refine macam engine CP3 Tracer 900, engine triple cylinder Tiger, okay, memang yang tu very fine, very smooth. But this has that Italian punya breed. So ciri Italian adalah, and engine Desmodromic ni memang sedikit gegar lah. Okay, but tak adalah tak selesa. Okay, you don't really tak rasa sangat, cuma you can still feel lah vibration tu a bit. But bila you rasa, bagi orang yang own a Ducati or anyone who owns a Italian bike, you know that Italian punya DNA tu is rasa gegaran tu a bit. Tapi kalau korang nak rasa, kalau korang nak rasa lagi gegar Italian tu, Moto Guzzi. Sorry. Bawa dalam lorong motosikal Federal Highway ni pun sedap juga sebenarnya dengan motor ni. Saya memang sangat surprise lah. For those yang rasa macam adventure touring ni agak lebar, handler dia agak berat, tapi for bagi case 950S ni, korang tak rasa semua tu. Dia punya agile tu, agility, kelincahan dia tu, malayan. Oh ya, lupa nak cakap. So dia variant S ni, dia datang dengan elektronik, ciri-ciri elektronik yang ada pada 1260 kan. Okay, so antara ciri elektronik yang paling selling point untuk 950S ni adalah Ducati quick shifter up down. Yes, motor ni datang dengan quick shifter. Maknanya korang boleh turun gear tanpa perlu tarik clutch. Ya. And quick shifter dia memang layan dah, especially bila dalam town ride. Bila highway ride kau tak berapa guna sangat. Tempat lalu bang, abang lalu yang tengah-tengah tu.
Alright. So dia punya quick shifter tu macam saya cakap tadi memang best, especially dalam town riding. Okay, dia punya shift tu memang sangat-sangat efisien, sangat-sangat smooth, sangat-sangat lancar. Korang tak ada rasa lag langsung. Okay, in between shift tu, up down, sangat-sangat transition dia sangat-sangat lancar. Kita dah nak sampai dah. Tapi lepas test 950S ni, at the same time saya memang tak sabar nak test sebuah lagi motor dalam segmen adventure touring ni. Triumph Tiger 900, especially Rally Pro lah. So kita tunggu lah. For now, let's just focus on this 950S. Okay, kita dah nak sampai. So all in all, rumusan saya, motor ni is value to buy lah. Okay, it's a very good adventure touring. Okay, apa yang ciri tawarkan, especially variant S ni datang dengan electronic system yang ada pada 1260 tu. It's something worth thinking about bila korang nak beli motosikal adventure touring. Ada budget, silakan. Motor ni memang best. Right. Okay, sudah sampai. Alright. So, seperti biasa, untuk maklumat lebih terperinci mengenai model ni, layari www.motomelayu.net. Dan juga jangan lupa like, share dan subscribe video ni, sebab ada banyak lagi konten motor, kereta review yang kami akan sampaikan untuk korang. Jadi itu saja. Assalamualaikum.